buat paling besar. Nervous ke? Oh. Serius ah? Jom try. Kita dah ada alat ni. Yang ini bukan untuk back punya crack tu tau. Dia tak. Dia sebenarnya dia release kan je hang punya apa ni, back pain tu. Tanpa melengahkan masa, jom kita buat terus, okay? So aku buat paling tinggi tau. Okay. So okay. Oi, ada bunyi juga sikit sebenarnya. Macam tak nak bangun dah. Sedap Okay right, lepas tu korang boleh juga tau letak dekat kereta macam ni kan. Lepas tu korang duduk je. Macam selesa Dia jadi macam posture badan hang tu, dia macam chest up kan. Kan selalu kita buat kereta macam tu kan. Dia jadi macam ni. Kalau korang nak beli, korang boleh tekan dekat beg kuning tu.